ทางเต็มจะไปเลยทางนู้นไปเลยขึ้นเลยไปทางไปเดี๋ยวซึ่งเงินในทุ่มทุ่มเนี่ยไลน์นับจะเดิมเหมือนไปการที่ซึ่งก็สิ่งที่การไลน์นับเข้ามาดูจุดไป The bridge can I guys, come on, more than we can do. Hello guys, good morning. Gasin Silva, good morning. Maba di dong nung tamuna asa kalamay nung tamuna gas saber mozang ini dong. To guys, mana dapur tu mantai ma? Ini kita cari soja sabar na guys. Sampai sepung awal nung kena gitu. To gaban ini cuma ang ay kapsi ni video bungka deman 30 September rosingnya mense grupa riding na ne. Zeng mana solat deman ride ke? To guys, ini na jini mon. Sabar na guys. Sampai dah zeng jini. Thang thang gas saber ready jas ma dengar. Sampai ang line apa zengnya mau biasa kan? Tom Tom ya usah, bagas sebab Roman aja Tom Tom yang juga. So guys, sebab Roman Tom Tom yang lain ni, kita nanti mungkin angin tal boleh leja ber, na guys. So macam tu pergi ya. Time tu betul aku harfana kaya nuam ba. So guys, nak lemah tak mana sebab ni, thamun ada ni ride kau, mabai di sini. Ibadat sini ride ni bergerupa, kena jaga ber, na guys. Ampai hari sanis itu mau mohon gaya isudu fine ni, anda dia cukup berubah. So okay guys, tapi tu macam mana noni pe fine ni? Ampai dah macam mana thom thom airline nafsa deh mohon. Ampai garis macam mana sih? Tinggal line nafkan madun subai. Nih bisa bayar thom thom mana? Second ma pade tau dipu. Angbo mici amade nih cah tinggal nih tau dipu dengan mana? Dah macam yoga sih line nafkan subai. Garis tinggal yoga sih madun bay. Nih tinggal yoga sih ampai so saya madun subar nih tinggal nih. Garis sandung madun nane macam rasa saya tak dulu apa perlu wah nama. Razeng ni ni pas tanggulam tanya cuy, tu nalam tangga istimewa mana ber. Oh wah. Grupa macam mana pas jenai, ekra projek mana ni? Dibi gilar bagi bos. Kesan ngah khasu bay, nanti mana nak kesan ngah grup ni logo ke, yaudeng ngah Bodoland Dragon Bikers Group pura ane. Nanti mana nak kesan ni? Kita tu gabana sini khawatir jangan gede, kesan ni grup ke support guys. Pura rajmar pun agak, nungna bro. Oh, ini tem nungna muzam jaga kan. Tengah mana jengi grupa? Dia kau betakan tension dia. Empat jam jengi nai tanglam tanche. Yau gubang tan nungja bay. Nalam ta. So guys jengi dah nai nai pet tanglam kerbae. Saya tahu di buka bye bye hebat juga, Tom Toma. Sebab mahu jang line up kamu tak kah? Ah, mana pelang? Hey, lama sini mana bye show tak bye jele? Hai, lama sini mana ya? Hai. Tuh jang mana sah tang nak gitu na? Umpan ang mana sih kami lama perkebara sini mana ang serkebab berusaha sih kecium tanah nasi kan? Tuh tuh tuh. Line line, buka line line. So guys, yang ni lama pemain tadi, eh bro, lama pemain tadi, yo guys, sehingga grupa ini tinggal lagi guys dengan, eksosnya macam dengan NS100, taman dapur guys dengan yang awas kebapre wah. So guys, sehingga ni tangkai tangkai, tom-tom aku baru ni nak sana lah tu deh. Guys, sehingga agak ni pun yang sih ni ayam mana video kami dah tajukan, ya dapat kami tu lahir, mana angin mana kimi dapat sanksi sanksi ada na, sehingga lainnya hamba sampai tadi mon, pada mana sanksi baru gain kan baru video kami dah yang short pertama tajukan. Pada video pada gelar zaman itu mana ibu anda bagai guys, okay? Oh guys, bridge kena ni agen entah mana. Icingkali macam macam pasal apa dia macam itu bridge kena guys, taman moza nudo kintu. Aku tidak boleh itu dula uzra sudah lama sudah macam mana? Zeng mana last dah dina? Aku dula dula hamna sudah nara staga. Kita merasa merah mulai mulai jadu sih kini. Ama bridge mungkin eh? Eh zapun nampak nange? Kita marah kalau provider. Zapun nange? Nampak nange?
So guys, rasta kan naik ni. Duma madulong lah, nampak ke bromuna. Dolong di sini barna sih indah sih. Gaya tinggal le boros ni sih. Aram sih, thamai thamai sih nampak. Ahaha, moza rasta. Oh, beri bahasa tinggal le sakai sih jawab langka beli kagun. Sekarang sih bongkar sudah, kini tu sih kerakai deh. Hai. So guys, dah zaman ni kami ni rasa payah jadi dunia ni kami ke mana pun angguk macam ni. Lama kita sampai tadi sisi blog ni, itu macam bahasa lama payah. Beromana semici ke dia lana. Tu mana ang arumana sah payah mana agalah, kini tu ang main roti tinggal itu mana. Tinggal kami mana bahasa na payah kini. Kini tu ang buaya dulu lah muzadul lagi ni, bapre. Dah sini malah itu ni sisi blog lana payah boleh, aku nak kahre. Nikini ya buru kami nu ada kini tu guys, ang buru masih barang fakir. So mana beli hari ni masih kezal na, boro baran wah, bor ni kami nuwah dia mendang. So guys sampai dah ni left side tinggal elan ni sih, oh right side jenis tangkut tu, oh nung marga tu, oh right side tinggal apa jeng? Jangan aku mana mana aku barang muzam macam ni, kintu angge, highway ada na, bromo ni monun, kintu main road cimbalai sih monun mana angge, kintu kami cimbalai sih short kat dah ina pun disuruh, ni kan jeng mana kami tinggal elai dia na, ni lama prasup mana jenis kezal na. Kita sangat perabot sistem darat itu. Naya main ngai, naya hasil kemarin itu sang itu kadu. Jastal ni arah main perah, epa. Hakra dengan esen ni main alai. Kita sengi sajim bangsin kerja arna. Nih sajim kali bangsin pun sang main perah. So guys, ni besar tinggal ini na, Maya hanya zaman ini, muncul banyak ini, boleh ane, mana mungkin bay, mana yang mana ini betul muncul bay ini, naik merona ini, oh wah, tinggal lagi tu, kecil, kami ni pura bohot, pas saya ini tu jengi kami ni cerai. So guys, jaga pura jenokah sapa na, tu, mari no deh. Oh my god! So guys, mana sih lama kan deh, bay? Nanti saya macam ni kalau tengah jaya yang tu sih mulang lama kan anda juga yang macam itu na? Nanti jadi sedih tanah kekuma zangli. Hai. Lama kan anda jom, pun macam ni kalau tengah jaya mana tarning? Angbo mana? Bor dini nol dini sepai jadi na? Inka yang lama pergi mana? Sebab aku juga na. Bayi ini bromo tak buat bayi tinggal le. Nomor kan nomor ras tak kan? Omna alai lah kaya ang. Jadi zaman mana guys, angin game mereka barasas gaya. Direct manas ni lama. Usah video kami kasihin guys. Okay. Guys, yang dah mana pun ni pergi buat zabu. Kaya se mana hotel nak kider na. Hotel monis besar zaman lah ni se. Ujung pun ni pergi. Nampak dah ilas tolong kami zabukan. Arman sini lopen koslan ni se. Tulan aku bayi ni. Ses. Kota tulan. Bir fung lagi tu tulen ya. Dulaka dekho yaar. Mera hi chob lo. So guys, sampai ara sanisha uno thabbo empa yo somol lagna na ne. Bore aram na hotel mon se breakfast khama lanse. Hey, nise jawai tha ha. Nise das khai dise das jawai tha de jawai tha tanse. Jonga ja khamai thang lam tanse. Poisa bo hulai lai lali sa sikin khama. Re khura thakbi de. Bye bye. So guys, neng nabi hotel mana breakfast kan bayar sih? Umpamai dah mana solat siang ni sih? Umpamai mana solat siang nana? Eja nani sih masa naja ya? Orang pura kon lah kon ni jauh ni. Hablawai nana. Dapur mana jengne mana sun bay? Umpamai dah jengne mana sini picnic spot atau siang nende guys? Mana jengnya? Unle tarik deh ilo sumun. Jengmi cikar dia rena. Ini tu mana sini bi? Siapa hab nuk ya kay? Daklay ni anggumi cikar deh. Kita jengnya hab kaya bu. Umpamai dah jengne mana sini picnic spot tinggal sih. Nanti pas kami ni siar rena guys. Umpamai sih kini aini nanti mana angg ini nih. Dekan ada jenche mabai di. Am tu apa dia bawa picnic pura apa ya kawan? Nampai sih bromo nasi ni mana? Tapi orang tu semua tangsi guys. Kalau macam, mereka sih bawa semua tinggal le pura. Nampai baki ni ni tinggal le sab sabagan ke zaman ni. Ni per sab sabagan ke zaman ni tinggal le payah kerjung. Aiy, sah tinggal le payah kami. No. Nampai dah zaman boleh ane thang mana? Nampai left sah tinggal lah ni sih. Nampai tinggal left sah tinggal le dengar picnic spot. Nampai sih dah. Berarti ni mana sah? Isini kerana ni habna kerana zaman ni bike di mana? Habna zaman dah kasih nampai picnic pura tinggal tangsi guys. Nalai macam. So guys, ni main road. Nampak baki jeng garik ni awak mana parki kelam bay. Nampak dah thang jeng ni baju hotelau. Nung thaman ni panca bay. Nungguna bro, nungguna.
Yobo Zazayer, Nam, Pine, the Managashi room, don't you? You're the bookings of any Malio? Huh? Bookings of any ma. Hase khane khata booking jabo bua se se mama jagan da yom na arni abrum bau nei arni abrum dum bau na tension gya nei lai ne booking nunga yom dan sizeng dia jasine bro ready okay bye okay bye ame de kham yo par khana parega humare dor ei ambulas sagan so guys dadan jeng jane kisa khalam bhai thingale gasi bam peta pur jazum bhai umphai ne ang la bhai nei be jabe onla umphai ne bhaja dinga dali dinga umphai ang local da jabe de guys By Papa and Prime Minister, this is a dinner. Hey, my video hammer is an ever out. There's a casting. I'm about a local dog. Looking down. Buddha. My back is a hotel. Cassibo, mother's way, sir. I'm also local. You know, look on the thing. I like her. Thing about time. What I hope everyone's away. I'm hungry. I'm done. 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 That Malabar, Lugum. So, sing about you. Is it too good for Russia? Ami, Kumrikata, Putan. I'm a YouTuber group, bikers group, Bodoland Dragon. YouTuber Saskuliba, what are you? And I Nukul Block Sabi, Nukul Block. Is an Asian Alasiaru. Now, the Robo. Demabra, bye bye, good night. Demabra. What's up? Oh, bye. Zere by the loud town now. Aircraft for Prozikna. Boom Nangan day, Mani Nangan. Wah, Breva. Are empty of the end, Jarkana. You. So, man, it's a school divided in our level Marna Demon. The family kept this account away. So guys, mane ina enoka laujay mane AC project ko to ang bara solena nane oman awas munakhoi kintu aircraft project na eri bari laujaun exosa bapre ba mani nangen de guys mani nangen kintu da jenga pura musupur jananei ampai jenga thom thom angkarinchai ampai thom thom jana dare no thangse so nalam ta guys ne bara video khamai thalang e ma ba kosla baita dun mayo krisin pe I'm going to go to the house. Bye bye. Good night. Love you guys. Good night. Moyo good night. Kori maru itya. Bye bye.